sahabat, kita tengok siapa yang tak kenal. Ini adalah pokok labu. Pokok labu yang melilit-lilit-lilit dekat pokok jambu saya ni. Habis dia belit-belit pokok jambu saya, dia belit dengan labu, dia belit dengan kedunung. Pokok kedunung pun dia belit dengan labu. Ya, yeah. Dia punya pangkal dia, kita tengok pangkal dia. Pangkal dia, itu dia. Pangkal ni duduk kat sini. Ini pangkal dia. Dia duduk, manjat, habis. Itu dia. Itu dia. Celah-celah ni. Di bawah himpunan labu ni, ada pokok di bawah himpunan di bawah himpunan pokok kedondong ni, ada labu-labu yang tersangkut. Itu dia. Sahabat. Labu-labu dia. Jom kita tengok apa yang ada di dalam ini. Dikatakan labu ini telah berbuah, berbiji-biji. Okey, jom kita tengok. Sama dengan serangga pemakan makanan. Okey, jom kita tengok buah-buah labu di dalam rimbunan pohon kedondong dan jambu air. So, jom mari kita tengok. Itu dia labu kedondong, tapi ada ada labu. Jom kita tengok dengan lebih dekat lagi. Hai, hai. Hari ini Abang Pinky Suzuki nak kahwinkan labu. Ini bunga jantan. Bunga jantan yang kita ambil ni daripada tangkai tu, kita nak kahwinkan dengan putik ni. Ini kukunan ni, kalau ada potensi ke boleh ya. So saya nak kahwinkan dia supaya dia jadi buat macam tu. Okey. InsyaAllah mudah-mudahan jadi Okey. Kena kena ikat. Biarlah kuduk tu. Tu gitu. InsyaAllah kot-kot jadilah. Ya sahabat. Sementara tu jom kita tengok labu yang dah melekat, yang dah ada, dah jadi. Ini pokok dekat taman ni, tapi boleh ada pokok labu je. Tu dia. Ini ada 1 biji, 2 biji, 3 biji, 4 biji, 5 biji, 6 biji. PSS nak bawa. Jom kita tengok labu yang dah melekat. Jom. Hai, takkan nak petik labu pakai krim dah. Tapi itulah kau tengok. Memang ansang kerbau. Tahu-tahu dah besar kau. Iya sahabat, kau tengok hasil pusing lah sebab sini. Labu lagi dah. Nampak tu. Tengok kita sahabat Sahabat. Itu labu sana. Nampak ini buah lain tau. Tu nampak. Tu labu juga. Tu dia. Lihat. Saya pusing lensa ni. Di depan ni. Tu nampak. Labu juga. Tu dia. Labu dekat pokok kedondok. Yang lain-lainnya. Nampak kedondok. Tu dia.
labu berbuah kedondong, kedondong buah labu, maka bawah rimbunan pohon kedondong ada buah kedondong, ada buah labu. So tu dia, jangan sabar tak tanam. Buat tanah tu sebut, biar pun tanah setekan kanker, tapi labu yang bergayu-gayu. Okey, kita tengoklah ni. Labu. Ada labu di celah-celah labu tu dia ada belimbing buluh. Kejap lagi ada jambu, jambu air, jambu air. Kejap lagi membesarlah. Tu dia jambu air labu. Tu dia jambu air labu. Okey. Labu jambu air. Okey. Apen kemudian kedondong. Tu dia. Ini lengkuas. Jadi ada lengkuas. Tu dia kita jalan lagi tengok. Aduh hoi. Oh, tu dia. Tu labu juga. Tu dia siapa terkenal labu. Tu dia celah-celah pun ada labu tu. Tu dia. Tu labu. So, pokok bawah labu kedondong, kedondong labu, labu kedondong. Itulah dia. Jangan tak tanam. So, so kita berkira. Okay, sahabat. Kita berkebun di taman bandar. Jom kita tengok. Jom kita tengok dalam tersorok-tersorok ni apa yang ada. Ni ada kumbang pula ni, kau. Agaknya dia nak buat proses pendebungaan, jadi saya bukalah. Macam tu. Kok-kok dia lagi dia natural, okey. Kita nak tengok. Tu dia. Labu dia, mudah-mudahan dia jadi, okey, yang ni biji, tu dia labu manis. Dekat celah-celah pokok, tu dia. Okey, jom kita tengok lagi. Tu dia, dekat celah-celah pokok betik ni, pokok kedondong ni, kita tengok ni. Mana nampak macam ada labu tadi tu dia. Ni mana dia? Labu, kamu nyorok mana dia? Labu, labu. Mana? Labu kah? Labi kah? Mana sayang? Mana dia pergi? Sudah hilang? Oh no, tu dia. Tu sayang. Nampak tak sayang? Tu dia, okay. Okay. Dia teruja ni. Saya kongsikan tu dia. Tu nampak tu. Tu dia labu, labu, okey. Tu. Okey. One more thing. One more thing. Okey, jom kita tengok lagi. Tu dia. Dah nak kuning kau. Ini nama jalan semak ada duri. Tapi bukan semak ni, semak pokok kedondong ke? Dia ada pula, Dia banyak-banyak pokok kedondong. Dia berbuah dia tu, okey. Dia kedondong. Orang ingat kedondong boleh keluar labu tu dia. Inilah kedondong boleh berbuah labu. Okey, jom kita tengok lagi sayang. Okey. Nampak ni dalam rimbunan pokok-pokok macam ni. Nampaklah. Pokok nona pun ada. Labu pun dah berbuah. Jom kita tengok. Bagian atas tu nampak,
Dia. Sayang ni dia. Labu dia macam tak percaya kau. Dekat pokok jambu ada labu. Tu dia. Ni dia. Nampak? Di bawah. Nampak eh? Okey. Nampak labu eh? Ini dah tua eh? Sayang, dah tua kan eh? Oh, kita nak buat display dulu. Kita nak buat display dulu eh. Dia ni dia terangkat sebab apa tau? Dia boleh terangkat sebab ni eh. Saya tunjukkan ni eh. Okay. Sebab dia duduk dekat ni. Dekat ranting jambu air. Ini kan daun jambu air ni. Ini daun jambu air. Ini ranting jambu air. Ini ranting je. Jadi dia duduk kat situ. Jadi dia bertinggi-tinggi. Bunjuk-bunjuk macam tu lah. Macam tu. Dekat ranting jambu air. Jadi campurlah daun jambu. Ada daun labu pun ada. Itulah dia eh. Kok-kok adalah lagi eh. Ya Allah, Tuhan ku rezeki Allah nak bagi. Kita tak tahu eh. Tiba-tiba dia dah masak. So okay. So kita buat macam ni lah. Okay. Okay. Saya nak ambil foto pula eh. So sahabat eh. Ni sahabat. Kita nak share gambar dia eh. Kalau dalam keadaan macam ni, macam orang tak percaya kan eh. Saya punya taman. Taman taraf takkan kera. Tengoklah. Ada pokok jambu. Ada pokok labu dia. Tu tiba-tiba ada buah dia kau. Oh, dia sembunyi eh buah ni macam tu ada kau. So jangan tak cuba. So cubalah menanam. So kita jumpa lagi.